Wish, lapo benar ya teman. Lebih sol ya. 1388 2525 Halo. Hello. Good evening. Evening. Time for Koni Pizza. You want to order? Yes, I want to order. You want to order pizza, sir? Iyalah, pizza leh. Peher pulak, takkan nak order tempoyak pulak. Ni kan kena pizza. Kat Melayu lah sana. Ish, payah benar. Cik, nak order pizza berapa dan yang macam mana? Ha? Dua. Thin and crispy, okey, cik? Atas. Yang biasa lah, yang biasa orang ada mana orang bah. Thin and apa? Thin and crispy. Thin crispy? Perhal pula ubah dalam thin, berkuap lah weh. Buh dalam kotak. Biasa yang kotak yang lambat-lambat dalam kotak tu. Berhati? Okey, berhati. Ha, dua. Bagi saya address, cik. Dere? Ha? Alamat le gabo dere, dere. Alamat, ha? Nombor 35. Kampung Sungai Tu eh. Lambu kanan. Ha. Kat botol kan, cik? Yelah, kat botol leh. Ya. Dengar ya. Ha. Okey, pesanan anda diterima dan akan siap dan dihantar pada encik dalam masa 40 minit. Terima kasih. Thank you. Fuh. So, butik teman aku ni. Sangat bizar.